data kehadiran yang ditanda adalah 100%. Ah budak-budak dikira hadir 100%. Sama ada respon ataupun tidak respon terhadap tugasan yang diberikan. contoh dalam grup WhatsApp tu. Dia orang tak respon macam saya saya minta kehadiran diorang berapa berapa-berapa. Contoh 5/20 yang hadir. Itu data saya. Data murid yang respon untuk kelas saya. Tetapi Uh, dalam sistem APDM Kehadiran yang dicatatkan Adalah 20 per 20 uh, Dia tak tally kat cikgu hmm. uh, Dia tak tally Bila tak tally Dia menyukakan Untuk kita buat penilaian Okay contoh Bila saya buat penilaian Budak yang uh, Join kelas Ataupun Join PBD yang saya buat 5 per 20 Maksudnya cikgu Cikgu dia sendiri kena dalam, simpan Rekod cikgu sendiri Macam saya Saya rekod Saya rekod sebab saya nak tahu Haa uh, kalau kita buat pendalaman kan kenapa 15 orang ni tak berjaya kenapa 15 orang budak ni dapat tahap TP1 ataupun TP2 ha, dan kenapa 5 orang ni uh, boleh capai TP4 TP3 TP4 TP5 yang yang mana TP yang memuaskanlah tahap pencapaian yang memuaskan ha, kenapa ada yang tak memuaskan ha, jadi rekod tu ada dengan saya ha, budak ni tak join kelas itu bagi hmm. saya tetapi dalam sistem dalam sistem menenit uh, tak nampak dalam sistem kehadiran budak adalah 100%. Jadi bila kehadiran budak 100%, JPN dan KPM mengharapkan budak menerima 100% proses PDPR pada hari tersebut. Faham, faham, tak? faham. Maksudnya di dalam dalam dari segi data 100% murid hadir maka 100% lah murid ikut silibus tu sampai habis. Ha. Ha, murid ikut silibus. Ha, tapi bila kita buat penilaian, contohlah kenapa budak kau tak menguasai sedangkan diikut penilaian? Mm -hmm. ha, orang pihak atasan boleh persoalkan benda tu. Ha, tapi kita kita bila kita menjawab dia tak join kelas saya. Kenapa tak join dalam kehadiran 100%? Ah ha, benda tu end up kita yang kena. Jadi cikgu kan uh, kehadiran yang sebenarnya berapa peratus ni kalau ikut kiraan cikgu di tempat cikgu sendiri. Kalau tempat saya memang kehadiran tu sangat-sangat tak memuaskan. 10% sampai cikgu. Ha, memang memang kalau kelas saya bagi saya saya lagi saya lagi gemar kelas tahun 1 sebab kehadiran kelas tahun 1 sangat-sangat memberansangkan. which is kalau budak kelas saya daripada 22 orang 18, 16, 17 ah uh, lebih daripada 15 orang yang respon setiap hari. Mhm. Mm uh, ah ah uh, sebab itu kelas, kelas kelas depan saya ajar kelas depan tahun 1 uh, bagaimana cikgu menerima kehadiran uh -huh. tersebut dan macam mana cikgu menyelesaikan masalah katakanlah 70% 60% yang tak hadir tu macam mana cikgu adakah cikgu kejar seorang-seorang ke ataupun memang sebenarnya memang lost lah generation tu memang kita kita kita, kita saya... selamatkan ke macam mana saya kalau kelas depan tahunan tu memang saya kejar. Saya kejar dia orang. Ha, saya kejar. Saya whatsapp hari-hari. Kadang-kadang whatsapp dia orang hari-hari. Tanya kenapa tak masuk. Kenapa tak respon. Apa semua. Ha, kalau yang kelas lagi satu. Yang kelas belakang tu memang saya kejar. Budak tak datang ambil modul di sekolah. Kita hantar pergi rumah. Saya masuk estate. Kita hantar, hantar, hantar. Ha, tapi uh, bila berterusan sampai sekarang. Kadang-kadang kita pun rasa macam. Cikgu pun dah penat. Kita rasa macam dah engkau tak nak buat. Ha, kadang pun nak kita penat, kita nak kena kerja. Kita effort daripada pihak kita sahaja. Ah, ha, tapi pihak sebelah lagi which is parent ataupun murid-murid uh, tu sendiri tak ada effort dari pihak diorang orang. Ha, at least kalau macam saya kalau kalau kita hantar balik modul, ha, tak apa maklumkan. Okey, minggu depan cikgu dah tampil modul ataupun dah lagi duduk lagi 2 minggu cikgu akan masuk balik estate sini untuk ambil modul. Ah, ha, tapi bila kita ambil modul, pergi balik 2 minggu, benda tu tak tak dibuat langsung. Ha, modul-modul yang kita bagi tu tak disentuh. Kita rasa macam give up, ada-ada rasa give up sikit lah. Tapi nak tak nak, kita kena push jugalah. Kadang-kadang kita push, saya tak dapat whatsapp, saya call, cuba call apa semua. Uh, kita cuba dapatkan semaksimum mungkin peratusan budak yang join yang join kita punya PDPR tu saya cuba target semaksimum mungkin. Paling kurang pun saya target 80% budak setiap kelas yang saya ajar dapat ikut hmm. Saya punya PDPR. adakah macam berbalik pada soalan Zami tadi. Jadi cikgu cikgu nampak dari sudut mm uh -huh. uh, mereka mereka satu masalah dari sudut data, satu lagi dari sudut kehadiran mereka tu sendiri. Jadi adakah kita sebenarnya berada dalam satu krisis pembelajaran uh -huh. di mana murid-murid kita ni sebenarnya tak dapat pun apa yang sepatutnya dia dapat. Maksudnya kalau dia dah habis tahun 4 Katakanlah dia habis tahun uh -huh. 4 Dia sepatutnya dah pandai eh, uh, Saya ambil persentum tahun satu lah Dia sepatutnya dah pandai Baca, menulis, mengira Dah pandai beberapa benda uh -huh. dalam Matematik Tapi um, keluar daripada tahun 1 uh -huh. Dia tak dapat benda tu Jadi adakah situasi ber begitu berlaku Di tempat cikgu Dan maksudnya kalau dia berlaku Dia dinamakan istilah dia satu Orang panggil apa Krisis lah Maksudnya murid kita bukan dia je tak dapat yep. satu, satu sekolah tu tak dapat Apa yang dia belajar tahun tu Betul. Guna macam tu juga. Betul. Betul. Macam saya, saya ajar matematik. Which is sekarang kalau kita, kita kalau saya tanya rakan-rakan guru pun, matematik adalah killer subjek sekarang. sebab tahap pembelajaran matematik tu aras dia sangat-sangat tinggi. Tahun satu pun dah sangat-sangat tinggi. macam tahun lepas pun kita kejar. Saya cuba mengejar untuk menghabiskan silibus. tapi bila kita kejar, kejar silibus, saya dapati sebahagian besar budak tak dapat apa yang sepatutnya uh, diorang dapat. Ha uh, objektif pembelajaran saya tak tercapai sebab kita terlampau nak kejar silibus. Ha uh, pihak macam tak habis saya fokus untuk kejar habiskan silibus. Ha uh, jadi tahun depan diorang tak kacau sangat sebab uh, perbezaan tahun 5 dengan tahun 6, tahun 5 tahun 6 dia tak tak ketara sangat. Uh, sebab dia masih lagi dalam satu tahap. Uh, cuma sebab saya ajar daripada tahun 3 ke tahun 4 uh, dia tahap dia ketara, tahap aras dia sangat berbeza. Jadi bila kita kejar, kejar syllabus habiskan tahun tiga tetapi objektif dia, objektif pembelajaran tu tak tercapai sepenuhnya bila budak masuk ke tahun empat, dia sedikit terkapai-kapai. Hmm. Apa Nampak. tu? Nampak. Ah, Mod moderator sekejap aku nak apa Silakan. hijack sekejap <laughs> apa tu okey cikgu uh, adakah cikgu ya, ya. rasa kita tersilap dengan meletakkan semua subjek kena dibelajar pada masa ini. Macam cikgu mengajar matematik jadi adakah cikgu rasa sepatutnya waktu-waktu macam ni kita tak payah belajar lah apa tu seni, uh, PJ sebab saya tengok kawan-kawan kawan-kawan saya yang PJ je struggle ni buat video melempar cakera jadi macam budak-budak yang sepatutnya masa sekarang ni berapa belajar apa yang perlu saja apa pendapat uh, uh, cikgu rasa sebagai cikgu yang mengajar matematik cikgu rasa macam mana? Dia bagi saya lah, kita rasa macam kenapa kau nak kena ajar seni kan? Kenapa nak kena ajar muzik? Sedangkan asas yang lain pun budak tak dapat lagi. Ha, itu kita fikir satu side kat situ. Side yang lain pula kita fikir, takkanlah budak nak hadap benda matematik, sains, bahasa Melayu, bahasa Inggeris hari-hari. Ha, Dia orang nak kena guna uh, otak yang sebelah lagi, otak yang kreativiti tu. Dia orang nak kena juga buat benda-benda yang uh, kreatif, muzik, seni dia nak kena buat benda tu. Jadi benda ni berbelah bagi tak tahu Dia berbelah bagi. Dibuat salah tak buat pun Tentu salah. Juga, ada satu macam, dia jadi macam tu. Uh, belang saya belang nak cerita sikit boleh? Uh, okey. Uh, saya kenalkan adikululah. lah. Uh, saya uh, adik, saya mengajar di uh, Kuala Kolej Negeri Sembilan. Cikgu uh, nama apa tadi cikgu? Adik. Cikgu ni. Ah, uh, okey. Um Soalan tadi yang kata pasal uh, Adib lah perlu, bah. Nik mana ya <laughs> Perlu ke ajar apa ni Sajak-sajak lain selain daripada subjek teras tu uh, Sebenarnya ada uh, Logik dia jugalah Sebab seperti yang Cikgu Izudin cakap tadi uh, kalau kita ajar student hanya yang core subjek sahaja Mereka memang akan rasa bosan lah uh, Sebab even masa uh, PKP sekolah dibuka sekalipun uh, Kita pelajar di sekolah tapi cikgu tak dapat nak ajar uh, PJ tau pendidikan jasmani maknanya student tak boleh keluar daripada kelas untuk melakukan PJ Betul. jadi perkara itu sendiri pun dah membuatkan pelajar bosan ha. jadi apatah lagi kalau kita hanya sekolah hanya mengajar subjek teras sahaja di, even di rumah ha. jadi Uh, sebenarnya selagi ada peluang untuk kita ajar murid ni untuk jadi kreatif kita akan ajar untuk murid jadi kreatif sebab kalau hanya untuk membaca buku saja mereka akan cepat bosan sebab oh, um, cik, cik pelajar, tapi, pelajar sekolah rendah memang attention span dia sangat rendah Cikgu Adib, tapi masalah sekarang kita tak cukup masa. Kita ada masa yang sedang sedikit dan semua orang berebut-rebut untuk masa tersebut. Jadi sebab tu yang ada murid terpaksa duduk sampai 4 5 jam sebab semua subjek dia kena belajar. Adakah dia uh, macam mana tu? Okey, uh, sebenarnya dari segi itu ialah pengurusan uh, masalah. Sebenarnya uh, pada saya itu uh, jadual lah. Ada setengah sekolah yang ni uh, ikut jadual sekolah masing-masing. Ada setengah sekolah yang menggunakan jadual Uh, hmm. seperti biasa iaitu jadual persekolahan macam hari biasa dan ada sekolah yang menggunakan penjadualan sekolah yang uh, sekolah yang berlainan contoh macam hari Isnin dan uh, hari Isnin ada dua subjek sahaja uh, itu sekolah yang saya buat lah sekolah saya buat uh, Isnin dan hanya contoh bahasa Melayu dan seni dia pair kan jadi tak adalah student akan terkejar-kejar banyak sangat kelas yang mereka perlu lakukan dalam masa sehari Contohnya ha. hmm. Tuh lah Itu situasi di Sekolah cikgu contohnya kan Ya yeah. Betul oh, okay. ha. right, sebab Tapi masalah yang saya Saya cuba nak uh, Ketengahkan lagi ni Satu Aha, lagi masalah yang ialah Yang dikatakan tadi Masalah Itulah uh, Capaian kita untuk Mengajar student uh, Terutama ni di kawasan Yang kurang Ada uh, Internet connection ni lah Sebab saya Mengajar di kawasan Sekolah orang asli Jadi mereka memang sangat sangat susah untuk dapatkan uh, internet connection even di sekolah sekalipun kami tak ada internet walaupun Jadi, ada di device uh, di Kuala Pilah Kuala Pilah uh, even ada kalau uh, internet provider semua tapi kawasan sekolah tu memang tak ada line telefon langsung even call biasa pun boleh drop Okay, Cikgu boleh kongsikan uh, jadi macam mana alternatif bila internet tak ada Cikgu, macam mana Cikgu atasi? Uh, masa zaman PKP ni uh, last year, kita orang buat uh, modul lah seperti yang Cikgu Zidane buat kami buat modul dan kami fotostat dan hantar ke kampung-kampung yang uh, student adalah. Cuma masalah dia tertentu ialah uh, ada sesetengah kampung yang tak benarkan kami masuk langsung sebab uh, takut Uh, kami membawa jangkitan juga Dan akhirnya PPD pun tak benarkan kami masuk lah Itu antara uh, Kekangan dia jugalah untuk me Memberikan model uh, Dan satu lagi masalah kalau kita letak Di sekolah uh, Parents pun susah nak ambil Sebab ada setengah parents yang Duduk, uh, mereka orang asli Jadi Mereka duduk dalam hutan Dan mereka nak keluar sangat sukar uh, Sekarang ni lagi, lagi Susah, lagi sedih sebab ada satu kampung tu yang uh, dah ada kluster dalam kampung tu. Hmm. Uh, jadi para pelajar pun ramai yang dah kena kuarantin dan kami tak dapat kontak langsung. Jadi nak cakap yang I mean like, situasi cikgu lebih mencabar, eh tak adalah saya tak membandingkan lebih, siapa lebih mencabar, siapa tak mencabar. Cuma bila ada covid sendiri kes di situ dia memang menyebabkan apa? Selain dia akan ada satu isu lain juga selain dia tak ikut PDPR, yeah. dia akan yeah. jadi isu selain peranti dan lain dia akan jadi isu kesihatan pula. Ya yeah. dan satu lagi masalah yang uh, kita orang sangat risaukan untuk para pelajar ialah uh, pelajar-pelajar orang asli mereka tak pernah ada pendidikan awal, maksudnya dari segi prasekolah. Jadi sekolah rendah ialah pendidikan awal mereka. Mm -hmm. uh, even pelajar darjah satu. Uh, hampir separuh daripada kelas tu memang tak reti baca langsung, tak reti mengeja langsung even nama sendiri pun mereka tak tahu nak tulis masa darjah satu. Jadi masa darjah satu tu sebenarnya ialah masa yang paling crucial untuk uh, kita ajar murid-murid membaca, menulis, mengira tapi bila COVID macam ni uh, banyak banyak halangan lah. Uh. Okay cikgu, check kalau macam tu maksudnya dia darjah satu tu dia masuk seolah-olah macam dia masuk prasekolah lah. Berapa lama masa diperlukan untuk menyelesaikan tu supaya dia pun boleh baca, menulis macam murid lain. Kalau normalnya bila berapa lama masa diperlukan kalau macam pandemik sekarang ni cikgu rasa macam mana? Berapa lama lagi pula masa untuk kita selamatkan mereka? Kalau normal, dari segi normal pun, uh, situasi normal, tak ada covid, semua uh, ada kami ada setengah program yang memang untuk membantu pelajar mempercepatkan mereka membaca tapi uh, dia ikut pelajar tu punya kemampuan jugalah uh, kami ada kelas pemulihan, ada program-program nak membantu murid untuk uh, rasa gembira datang sekolah uh, disebabkan sekolah kami ni sebenarnya pun uh, kehadiran tu sangat sukar untuk dikawal sebab mereka ada yang duduk jauh-jauh Mereka susah untuk keluar Ke sekolah uh, Jadi kehadiran tu sangat penting uh, yang, yang utamanya Untuk kami ialah kehadiran Jadi kalau ada setengah pelajar yang tak datang lama Itu pun akan boleh jadi Loss sebab mereka tak sekolah Dan mereka tak boleh baca Mereka tak boleh mengira tak Bila mereka cuba untuk buat balik mereka dah tak boleh uh, hmm. Jadi Macam murid yang tak boleh baca murid Macam mana mereka nak Terus uh, dengan subjek lain pula. Yeah. Subjek Itu subjek yang kami pula, risaukan kan? lah. Itu hmm, kami risaukan sekarang. Betul. Dia uh, sama betul. macam murid-murid berkeperluan khas yang memang yeah. uh, masalah 3M membaca, menulis, mengira. Kalau dari awal pandemik, okay, cikgu akan masuk kelas pemulihan. Dia belajar one-to-one dengan cikgu. Face-to-face -face dengan cikgu. Orang kata, orang kata bertalaki lah, berlagak lutut lah dalam murid-murid pemulihan ni. Tapi murid-murid pemulihan berkeperluan khas ni masalah. Kita dengar banyak masalah daripada murid-murid yang kelas pemulihan uh, untuk masuk ke dalam PDPR sendiri. Sebab apa? Kalau kita bagi modul. Modul pun kalau tak ada siapa guide dia dekat rumah, dia tetap tak boleh juga. Hmm. Uh, kan? Nak membaca, ah, nak mengira kalau parents tak guide pun dia tetap akan ada masalah juga. Jadi, isu okay. ni sebenarnya dia, <laughs> dia macam saya cakap tadi lah suka-suka nak untuk nak kita kata nak point finger nak selesaikan dia tak tahulah circle ni tu pusing-pusing balik pun dia akan susah juga pusing-pusing <laughs> balik dia tak ke mana ah eh? uh, tapi yang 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 uh, irony nya 5 tahun ke belakang pula kita punya keputusan SPM terbaik itu yang pelik tu <laughs> tapi kita semua pun tahu murid pun 100% hadir uh, saya nak respon sikit boleh ke ya? Ah uh, boleh boleh tapi sebelum tu kita akan nah uh, sekarang sudah 10.30, setengah kita akan wrap up pukul sebelas. Jadi saya kita kita akan cuba peruntukkan masa setengah jam ni untuk kita cari at least kita dengar daripada cikgu kita dah dengar banyak daripada pihak cikgu yang berada di pedalaman di di KL di bangsa. Jadi kita akan cuba untuk jam sebelas eh boleh kan? Okay. Boleh insyaAllah kita cuba lagi okay. sebelah, kita cuba ada lagi nak cakap lagi nak bercakap tu silakan okay. uh, tuan saya boleh uh, diri. Uh, saya Muhammad Asri saya cikgu English di MRSM Muazzam Shah uh, jadi saya nak respon sikit tentang perbincangan uh, yang sangat menarik ni sebenarnya saya uh, tak pernah jumpa tapi saya kenal cikgu Izudin, cikgu idola saya ni dan uh, dia dia uh, <laughs> punya pandangan tentang um, kenapa diberi perhatian uh, subjek-subjek uh, pendidikan jasmani ke masyarakat hidup. De, sebab uh, bukan sekadar sebenarnya kalau saya boleh tambah bukan sekadar untuk um, tak nak bagi repeating the same subjects untuk science, subject untuk sains matematik atau subjek core tapi sebab kita kalau boleh nak uh, bina a holistic um, and, uh, uh, experience untuk students biar dia belajar semua benda kan supaya dia mereka boleh uh, lahir menjadi pelajar supaya mereka at least boleh dapat the school experience macam mereka berada di sekolah tapi tetap kita rasa uh, ralat. About Penggunaan online uh, Sekarang yang uh, Ada banyak limitation Sedangkan macam kami Cikgu-cikgu sekolah menengah Tetap kami kena uruskan Unit beruniform uh, uh, Apa uh, Secara online Kami uh, Ada even uh, Schools yang Terpaksa organise uh, uh, Pertandingan uh, Antara Apa uh, Pertandingan ber, uh, Berpidato uh, hmm. Secara online mula, uh, Bertanding Sama sekolah Yang itu pun sebenarnya uh, Boleh, di boleh di Debatable Boleh sebenarnya Argue uh, Whether or not it is um imperative whether or not it is import, uh, apa important sekarang untuk buat perkara-perkara macam tu uh, dan uh, tak cakap lagi tentang bebanan-bebanan cikgu untuk hantar report semua kan dan Betul. saya juga uh, saya juga nak sentuh sedikit tentang uh, sekarang saya uh, seorang guru uh, cikgu sekolah dan juga saya uh, seorang um, tutor di uh, pusat tuition online MC Plus jadi saya nampak um, bila uh, value, macam mana pelajar, kita cakap tadi tentang macam mana pelajar uh, mengutamakan pendidikan whether or not dia orang masuk ke kelas uh, dia orang mengutamakan uh, untuk masuk ke kelas uh, pada hari-hari biasa kan uh, kalau saya tengok masa dia orang uh, di MC Plus, mereka bayar untuk masuk uh, the online tutoring institution uh, Uh, not, not kalau macam seminar i have like 2000 3000 students at one time kan uh, mm -hmm. they value that dia orang nak belajar benda tu dia sebab dia orang bayar so they take education dia orang nak pelajaran tu sebab mereka bayar so they value the money that they cost uh, that they spend on education itu satu dua pelajar sekolah yang dia mereka bayar yuran juga tapi tak sebanyak yang mereka bayar untuk, MC, uh, untuk tuition uh, misalnya tapi macam mana mereka value untuk pelajar tingkatan 2 tingkatan 1 ataupun pelajar sekolah yang tak ada exam macam UPSR PT3 kan they don't value that's why they don't think it's important for them to attend classes uh, online itu yang kedua tapi yang ketiga juga saya boleh cakap untuk pelajar form 5 saya uh, dan saya percaya ramai pelajar form 5 uh, di sekolah-sekolah lain juga Uh, attendance sebenarnya Surprisingly sangat bagus Sebab mereka Value examination Yang berkat So they value education So kita ada tiga Spectrum of students Sebenarnya Group of students yang uh, Value education Sebab uh, the, the money that they spend And they value education As well Uh, dan kita uphold, kita seronok mengajar pelajar-pelajar yang betul-betul respon. Betul-betul nak, betul-betul hmm. uh, uh, bagi uh, respon pada kita dalam kelas lah. So, Jadi kehadiran cik murid-murid yeah. cikgu macam mana setakat ni di sekolah cikgu? Uh, betul lah Tadi pasal uh, Apa uh, Macam mana Kalau macam pelajar yang ada Internet connection kan Setakat ni Alhamdulillah for, uh, Saya mengajar Tingkatan 2 dan tingkatan 5 Untuk tingkatan 5 Alhamdulillah memang 80 and above lah Every week uh, 80% and above Kalau form tu Memang saya boleh cakap um, Memang kadang-kadang uh, uh, buka just nak um, apa isi borang attendance dan terus lari. Orang they, they don't value enough uh, the, uh, the classes. Saya saya fikir tapi saya making generalisation based on my own experience dan kawan-kawan saya juga lah. Tapi uh, untuk um, um, mitigate learning loss untuk pelajar-pelajar yang internet connection dah problem kan kami untuk cikgu-cikgu MRSM sebelum raya lagi, uh, since mereka bersama kami dan kami dah foresee this kind of problem akan happen mereka akan berada di rumah, kami dah bagi workbook siap-siap, kami dah bagi modul siap-siap pada mereka untuk, yang kami dah print out yang, untuk mereka bawa pulang dan textbook uh, sekali, so kami boleh cakap je kalau macam mereka yang ada internet connection, uh, they need to do this and then uh, send ketika mereka dah ada internet macam tu lah kot. Jadi kan cikgu setakat ni adakah modul tu Oh, orang mereka kena send bila mereka dah ada internet. Maksudnya yeah. still masih memerlukan mereka ada internet yeah, betul. dan rantai lah. Oh, ya betul, betul masih memerlukan dan kami ada, ada cikgu yang macam bagi liwe lah buat dulu. Uh, nanti buka sekolah when the school usually open we can always discuss sebab pelajar selalu cakap ada cikgu yang betul-betul tak mengajar bagi kerja lepas tu uh, uh, chat-chat-chat habis ada cikgu yang put an effort tapi bila kita put an effort kita letak google meet kita buat zoom kita buat canva kita buat presentation etc they say that they have problems with uh, this kind of um, apa uh, technological advancement dia rasa macam oh cikgu terlalu advance sangat pula kami tak ada internet connection so kami nak pergi nak jumpa middle ground tu kat mana bila uh, bila kami kami buat survey every uh, two weeks uh, kepada pelajar nak nak tahu apa masalah mereka tak dapatkan kelas apa cadangan penambahbaikan they always say that uh, problem mereka ialah uh, mereka rasa um, cikgu-cikgu uh, terlalu advance untuk buat Google Meet, untuk buat Zoom every single class sedangkan mereka ada limited uh, amount of data. Dia orang ada limited uh, uh, nak top up setiap hari bukan senang. Dia orang cakap macam tu. Tapi ada a group of students yang rasa macam cikgu kena buat Google Meet. Cikgu aku kena buat uh zoom every every single classes why because cikgu kena mengajar kami ini saya tahu memang parents yang tulis bukan anak-anak pelajar dah yang tulis tapi kami faham ya betul huh. uh, tapi cikgu saya lain-lain cikgu, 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 cikgu lain uh, lain pelajar lain dia punya kemampuan dan ini juga dia menunjukkan pada kita dia. yang ya background ekonomi dia berbeza yeah. dari sudut kemampuan keluarga dia pun berbeza kan berbeza betul. Ah, betul betul mak ma. ada guru yang memang apa Sama. tu minta ma minta maaf sekali ya, saya nak saya nak hijack untuk kali yang terakhir apa tu saya nak tanya kepada <laughs> cikgu Zami. Cikgu Izuddin saya saya uh, saya nak bawa boleh, kepada boleh. satu lagi bahagian iaitu emosi emosi anak-anak uh, apa pendapat cikgu tentang uh, emosi anak-anak kita sekarang sebab kita tahu macam sekolah rendah ialah tempat untuk anak-anak belajar berkawan. Anak-anak jah satu jah dua dia belajar berkawan, dia belajar macam mana handle bila kawan dia ejek dia dan untuk anak-anak dia -anak yang uh, uh, tahap besar, murid-murid sekolah menengah misalnya, ketua pengawas. Jadi ketua pengawas tahun 2020 dengan ketua pengawas tahun 2021 ni dah serupa macam bukan ketua pengawas dah. Dulu kalau kita jadi ketua pengawas <tuh -tuh. Kita, <tuh. Uh, tak ada fungsi. Uh, ya. Dulu kita rasa macam okay dia bukan ketua pengawas saja, ketua rumah, ketua persatuan. Even ketua dajah Jadi ketua Yang wakil sekolah apa Ya yeah, jadi Apa pendapat cikgu Pandangan cikgu Berkenaan dengan uh, Apa generasi Yang kita akan hasilkan ni Sebab mereka banyak Berada di rumah Mereka tidak belajar Bersosial Mereka tidak belajar Memimpin Mereka tidak belajar Dipimpin Dan dan, dan masyarakat. Okay uh, Terima kasih Sami Okay ni Benda yang jarang Dibincangkan Kesan PDPR Kepada Anak-anak Kesan PBR kepada murid-murid sekolah kita Dan saya rasa benda ni sangat penting Untuk kita bincangkan Kesan dia kita tengok Budak-budak terlampau menghadap skrin apa semua Pertama sekali kita tengok kesan dia kepada Kesihatan diorang sendiri Kesan kepada mental diorang sendiri Kesan kepada mata anak-anak kita sendiri Dan kita tahu peringkat umum sekolah rendah ni Benda ni sangat-sangat sensitif dan tak mustahil dalam tempoh tahun-dua tahun ni, budak-budak uh, sekolah rendah pakai spek semua. Mata dah rosak. Emosi dah tak stabil apa semua. Uh, dan kita jangan, uh, tak boleh nafikan yang ada ketagihan. Uh, dan ada ketagihan terhadap gadget dan juga uh, berlaku kekurangan interaksi sosial dalam kalangan murid-murid tu sendiri uh, Dia orang dah tak bergaul macam kita dulu uh, Macam yang sebelum pandemik Which is masa rehat Main kerja tiang uh, Main berlari-lari Kerja-kerja Apa semua Dalam kelas semua uh, Terutama yang tahap 1 Saya lebih suka ajar tahap 1 Berbanding dengan uh, tahap 2 Macam saya, saya fokus tahap 1 Sebab saya lebih suka uh, Dengan budak Kita seronok bila budak bising dalam kelas Sebab saya rasa bila budak bising dalam kelas Itu adalah satu proses Err uh, Pengajaran. Budak bergaul dengan rakan-rakan itu adalah satu proses pembelajaran bagi dia orang. Saya tak suka kalau kelas saya senyap. Ada setengah cikgu yang suka kelas dia diam. Suara cikgu yang bercakap. Budak-budak diam. Saya tak suka macam tu. Ada ada waktu yang memerlukan budak untuk dengar kita punya arahan apa semua. Tapi saya lebih suka kelas bising tapi bising dengan benda yang betul lah bukan bising tanpa hala tuju apa semua. Saya suka bising yang yang bermanfaat. Ha, jadi bila dalam proses PDPR ni dalam tempoh jangka masa panjang, mungkin dalam 3 4 tahun lagi a uh, benda ni akan membawa kepada uh, emosi murid yang tidak stabil. Ha, bila kurang pergaulan, diorang banyak duduk di rumah, tak keluar rumah. Ha, memang memang tak keluar rumah. Even saya tak cakap orang lain lah. Even anak saya sendiri umur tiga tahun pun kita dah boleh nampak emosi dia tak stabil. Ah ha, sebelum ni boleh keluar rumah. Boleh main. Ah ha, tapi sekarang kena berkurung. Dalam tempoh dua tahun kena berkurung apa semua. Tak boleh pergi mana. Nak naik kereta pergi jauh-jauh pun tak boleh. Ah ha, cuma macam tahun lepas bila kata um, boleh rentas negeri sekejap. Boleh ke sana ke sini sekejap. Kita tengok uh, dia jadi excited ah naik kereta pun jadi excited. Ah pergi mall pun excited. Ah padahal sebelum tu biasa-biasa je. benda tu benda biasa. Ah dan ah benda tu benda biasa pergi mall, keluar pergi taman, pergi taman permainan. Main kejar main polis entry, benda tu benda biasa sepatutnya benda biasa tapi ah budak-budak anak-anak kita sekarang tak boleh nak buat benda ni. jadi benda ni membawa kepada kesan emosi hari-hari menghadap gadget hadap peranti, hadap muka adik-beradik, hadap muka mak ayah, ha, tak bergaul. Ha, benda ni memang akan membawa kepada emosi dan saya rasa benda ni memerlukan perhatian serius daripada pihak-pihak pihak kementerian, mana-mana uh, pihak uh, ni lah, pihak kerajaan. Perhatikan benda ni, telitikan benda macam ni. Ha, jangan abaikan uh, kesan PDPR ni terhadap murid. kesan jangka masa panjang. Kita tak akan nampak benda ni dalam tahun hujung tahun ni, tahun depan. Kita akan nampak benda ni dalam 3-4 tahun. Kalau betul pandemik ni dalam tempoh 4 tahun macam saya Azmi cakap hari tu 4 tahun. bayangkan anak-anak kita dalam tempoh 5 tahun. Saya tak mampu lagi nak bayangkan secara secara um, detail macam mana apa yang akan terjadi. Cuma secara kasarnya kita boleh bagi tahu yang Emosi ataupun um, mental anak-anak kita akan terganggu. Saya rasa macam tu. Hello, semua? Uh, ah yeah, Ya, terima, uh, terima kasih Cikgu Khairul. Uh, silakan Tuan. Tuan nak komen atau tambah apa-apa. Okay. okay, saya ingin mungkin berkongsi sedikit. Uh, so from what I heard, everyone, every single person that shares diorang punya pengalaman, one thing in common about the PDPR thing is about Uh, capaian dan ketersambungan kepada internet betul hmm betul dan gadget uh, juga betul dan gadget juga ada tak siapa-siapa dalam ni dah berkongsi pengalaman eh uh, samada dari Sarawak? Ada uh, dari Sarawak belum dari Serus belum tapi daripada uh, orang asli di Kuala Pilah ada ada di okay. tapi mungkin silakan tuan silakan berkongsi. Cikgu apa ya nama boleh kenalkan diri ke? Uh, okay. Hai semua nama saya Aidan. Pelajar Sarjana Tahun Akhir Di UKM Malaysia So saya nak Share sedikit tentang kajian saya Yang saya dah laksanakan Semester lepas Kajian ni tentang ketersediaan uh, PDPR Di tiga bahagian di Sarawak So ada tiga set lah datanya satu dari Kawasan bandar, luar bandar dan pedalaman Sarawak So So seperti mana yang semua orang dah share salah satu pun salah satu masalah yang memberikan keterbatasan kepada PDPR sekarang adalah capaian internet betul tidak dinafikan sama juga dengan ke dengan pemilikan peranti tidak semua ada peranti and apa yang daripada apa yang saya research kan uh, salah satu uh, salah satu result yang saya jumpa adalah the internet in Sarawak, it was not only as bad in the in the rural area. Kita tahu dekat, dekat kawasan pedalaman, ada yang ada jaringan, ada yang langsung tak ada jaringan cellular or what not. Memang betul-betul putus dari, dari apa, kata orang ketersambungan. Dari dunia luar lah. Yes, betul-betul putus. Tak ada, there's no nothing, no, no network or what not. And benda ni, and and untuk dekat kawasan badan lama benda tu it's benda mungkin bukan benda yang barulah tapi dari segi kawasan luar bandar and ada sebahagian kawasan di bandar pun mengalami masalah yang sama ketercapaian internet yang kurang kurang memuaskan so para pelajar ni dia ada ada okey LSC ada student yang betul-betul nak belajar so yang ni merupakan satu keterbatasan untuk diorang and salah satu yang salah satu benda yang saya rasa agak concern ni ialah kalau pelajar-pelajar ni tak dapat menyertai kelas-kelas online ni dia ada satu isu keciciran and kita takut dengan isu keciciran tersebut yes ada sekolah dia akan sediakan modul and kadang-kadang ada juga isu mungkin guru yang hantar atau pengarahan student pun susah nak ambil but the effort is there and and the thing is that dari walaupun macam mana pun usaha yang kita buat kita dah cuba sedaya upaya saya, saya sangat menghargai usaha guru-guru kita di Malaysia memang dah bertungkus lumus untuk memastikan pelajar kita mendapat pendidikan yang sepatutnya even though dalam keadaan yang keadaan keadaan sekarang yang mendesak tapi kadang tapi kadang kala kalau kita nak bandingkan effort student tu contohlah dari yang pedalaman atau yang luar bandar yang betul-betul nak belajar, dia orang ada effort tau. And one thing that shocks me is that even yang dalam bandar atau dos yang ada capaian internet, student tu sendiri yang tak ada effort. So, dalam, dari segi mungkin ada para-para guru yang boleh share, mungkin kita boleh jumpa satu common ground di mana kita boleh tarik student-student yang tak nak ni untuk actually Take part in the PDPR as, as we intended it to be Ia memang susah mungkin pe, Bagi saya benda tu Atas student tu sendiri Sebab student ni tak akan belajar Kita nak buat macam mana Faham hmm, tak? Betul Mungkin ada, ada tak? Dari ah, diri ada dia tak? sendiri tiada ada tak satu ah, Kalau dari diri dia sendiri tak ada Macam mana lagi kita nak tolong And is there any, any Some sort of common ground For us to like Actually grab them And take part of it And benda ni saya rasa macam sangat-sangat sangat-sangat tak okey sebab ada orang yang tengah struggle out there daripada dalaman luar bandar sanggup pergi travel duduk tepi jalan Nak dapat network and ada yang you dah cukup cukup segala-gala tapi you tak ada effort nak join in and mm. and kesian pada guru juga guru dah buat sedaya upaya and still left an un under appreciate like that what if it would be great if you give if if you could give me your thoughts because this one I akan bentangkan dalam bulan 10 nanti if you guys don't mind thank you silakan uh, kalau ada respon kepada soalan Encik uh, Aidan mungkin sekejap je lah kita boleh ambil macam mana kita nak grab murid-murid yang tak ada ni untuk take part sebenarnya isu ni pun macam yang Encik Aidan faham dan saya rasa kita punya kita boleh nampak yang ia terlalu rumit sebab setiap murid itu ada faktor dia yang tertentu di di bandar ada faktor dia di luar bandar ada faktor dia dan murid secara orang kata apa anak-anak ni secara uh, kalau kita tengok dalam buku uh, how human learn manusia ini secara lahiriahnya dia ada insting atau rasa untuk belajar itu sebenarnya tapi mungkin disebabkan keterbatasan macam susah sangat. Even murid di bandar pun mungkin ya memang cikgu ada effort tapi kita tidak tahu apa yang berlaku di rumah dia pula kan. Kita tidak tahu kesusahan Bisa, macam mana pula yang dia alami. Ha, kita tak, tak ada blanket solution. Kalau kita solution boleh cari satu common ground, to, ground. people together. Semua isu ada masalah-masalah yang berlainan dan solusi dia tak boleh kita nak ada satu one fit all lah sebab tiap setiap kawasan dan setiap situasi itu berlainan dan kita semua ada social class yang berlainan juga uh, ada setengah orang yang ada privilege tapi dia tak ada awareness untuk gunakan privilege dia tu untuk belajar ada orang yang dia tak ada privilege tapi dia nak belajar dan dia tak dapat uh, jadi benda-benda macam ni kita kena dia masyarakat lah sebenarnya masyarakat kita kena bantu-membantu -bantu satu sama lain sebab setiap isu yang berlainan ni, uh, kalau kita tak boleh nak selesaikan semua, kita selesaikan sikit-sikit lah. Betul, saya setuju dengan uh, cakap uh, Cikgu sebab apa yang kita Betul. buat peranan kita memancangkan tentang hal pendidikan ni sendiri adalah satu bantu membantu juga supaya kita bawa isu pendidikan ni kepada orang awam kepada kita semua di warga Twitter Jaya ni untuk tahu tentang apakah kesukaran yang Cikgu alami. Pendidikan saya ni. Uh, sebenarnya pun pendidikan kita tak boleh letakkan kepada uh, sistem pendidikan maksudnya formal sekolah saja ataupun cik cikgu saja sebenarnya pendidikan ni menyeluruh macam saya cakap masyarakat pun kena ambil tahu tentang isu pendidikan ni sebab macam seperti tadi sistem pendidikan kita kita punya isu pendidikan sekarang ni dah diletakkan di belakang dalam Sektor negara kita lah oh. ha, mm -hmm. Sebab kita lebih fokus kepada Ekonomi dan juga kepada perkara-perkara lain yang asas Tapi Betul. kita kena sedar Yang pendidikan ni Kalau kita biarkan sekarang Terkapai-kapai Di masa depan kita akan nampak Impact dia Banyak pelajar yang akan Ketinggalan dan kita punya uh, Kita punya para pelajar Akan mula hilang Minat untuk belajar dan Kemungkinan kita punya Kualiti pendidikan akan jatuh disebabkan kita abaikan pendidikan ni saya setuju dengan cakap Cikgu Adib. Dia satu permasalahan yang kompleks dan dia memerlukan, nak tak nak memang usaha bersama. Sus, uh, common ground itu hmm. adalah usaha bersama. Sebab setiap benda perlu dibuat dengan secara ya, bersama. Betul. Jadi mungkin kita ada hmm. tiga so, benda. Ya? Even there's not, even though there's, dia there tak ada satu solution that fit yes, all. Betul. But I believe that untuk kita bersama-sama sedikit sebanyak pun akan memberikan Impak yang besar kepada mereka and, kita, and benda ni dia kena Mula dari segi masyarakat dahulu Betul uh, saya setuju dengan uh, kata uh, Cik Aidan tadi okay, Kita untuk 2 minit yang Berbaki ni kita persilakan Cikgu Khairul Sebagai tetamu kita saya minta maaf Kepada pendengar-pendengar sebelum tu Saya minta maaf dan terima kasih Sebab ada bersama kami saya minta Maaf sebab tidak dapat Membuka I mean like ada beberapa lagi Yang minta untuk jadi speaker tapi kuota kita Dah penuh dan uh, untuk dua minit terakhir ni, kita persilakan Cikgu Khairul untuk memberikan, orang kata apa, satu perkara yang konklusif mengajak kita bersama-sama dekat dalam, yang ada dekat sini bersama kita hampir 90 orang ni. Silakan Cikgu Khairul. Okay, uh, terima kasih. Mudah sekali lagi. Okay, bagi saya dalam keadaan pandemik sekarang ni, apa yang penting kita kena saling support each other. Teachers, teachers, Um, ...society, student, dia kena saling support. Sebab semua ni uh, bergerak sekaligus. Uh, benda ni tak boleh berjalan seorang diri. Uh, cikgu tak boleh berjalan seorang diri. Nak buat kerja seorang-seorang tak boleh. Uh, uh, parent, society pun tak boleh seorang diri. Uh, student pun tak boleh nak gerak seorang diri. Uh, benda ni kena bekerjasama. Uh, jadi, uh, saya sebagai seorang pendidik, saya mohon... Uh, dalam tempoh sekarang ni tempoh yang kritikal untuk kita uh, saling support each other. Uh, jangan tunding kesalahan. Jangan yang kau salah, dia salah, uh, aku salah. Jangan. Sebab benda tu end up takkan membuahkan apa-apa hasil kalau kita saling menyalahkan uh, satu sama lain. Okay, kemudian um, bagi saya, saya berharap uh, kita cuba yang terbaiklah dalam pelbagai kekangan yang kita hadapi. Sekarang saya percaya masing-masing ada masalah sendiri dengan keadaan sekarang. So, ekonomi Kita ada masalah keuangan, faktor-faktor lain. Banyak, sangat-sangat banyak dan kita cuba ketepikan sedikit masalah itu demi masa depan anak-anak kita sebab kita sedang membina masa depan. Kita bukan fikir satu dua tahun lagi Kita fikir sepuluh tahun lagi Dua puluh tahun lagi Tiga puluh tahun lagi Untuk negara kita ha, Kita tak nak negara kita Collapse dalam sepuluh dua puluh tahun lagi Apa yang kita buat sekarang Adalah membina generasi masa depan ha, Benda ni sangat-sangat penting Macam mana hala tuju Negara kita pada masa depan Bermula daripada macam mana Cara kita didik Anak-anak kita sekarang Kita guide Anak-anak kita sekarang Sehabis baik Uh, dalam pandemik ni kita tahu. Saya faham semua susah. ayah susah, parents susah, society susah, anak-anak kita susah. Cuma bila kita asyik memikirkan kesusahan, asyik memikirkan kesusahan, uh, benda ni tak akan bertambah baik. Uh, Cikgu Khairul. Jadi kita cuba ambil yang side positif. Ah uh, support each other, tolong satu sama lain demi anak-anak. Cikgu Hero, ada di sana ke? Nak kita demi ah uh, pendidikan negara kita sebab, itu, sebab itu kita tengok dari mana Dengar tak? Ah uh, putus-putus sikit. Um, Putul, ayat, putus cikgu sikit yang tu, ayat cikgu tak. yang tak akhir tu, ayat cikgu yang tak akhir putus-putus. Okey, jadi um, sekali lagi lah saya mohon kerjasama daripada semua pihak untuk memastikan anak-anak kita tak ketinggalan dan kita pastikan anak-anak kita menerima pendidikan sebaik mungkin dalam uh, kita menangani pandemik ni yang kita tak tahu sampai bila penghujung dia. Kita okay, terima kasih sekali lagi untuk Malaysia dan terima kasih kepada semua yang memberi cadangan, idea dan pendapat pada malam ini. Terima kasih Cikgu Hero tu. Cikgu Hero macam DJ pula. <laughs> terima kasih uh, dan kami doakan untuk semua cikgu, untuk semua ibu bapa, untuk semua kakak-kakak, abang-abang dan kalau ada anak-anak dekat sini yang mungkin adik-adik yang mendengar Twitter ini bersama, ini adalah satu permasalahan kita bersama dan kita semua mencuba yang terbaik kami tidak menuding jari kita sendiri tidak menuding jari pada siapa-siapa sebab itu memang bukan diri kita bahkan kita akan cari jalan di mana ruang yang kita ada carilah jalan untuk saling membantu guru kita saling membantu anak-anak kita yang paling penting adalah anak-anak itu sendiri masa depan dia 10 tahun 20 tahun akan datang dan itulah uh, di mana kita berada sekarang maksudnya common ground kita adalah kita tahu kita kena buat sesuatu fikirkan sesuatu dan cuba yang terbaik untuk anak-anak ini. Jadi kita akan bertemu lagi insyaAllah. Saya fikir kamis ini nanti saya akan buat, Poh, kita boleh cadangkan isu e apa yang kita nak cakap tentang uh, pendidikan, masih lagi tentang pendidikan, memang kami NGO pendidikan pun. Jadi kita akan bertemu lagi minggu depan. Eh, minggu depan. Kamis insya insyaAllah. Baik, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat, selamat malam untuk tidur. Selamat petang semua. Terima kasih cikgu Hairul. Terima kasih semua. Terima kasih, Terima kasih semuanya. Terima kasih host. <laughs> Sama-sama. Terima, Terima kasih semua. Assalamualaikum.